Hebatnya cara Nabi didik kita. Dalam bab makan pun diselitkan tentang didikan akidah dan tauhid. Kelebihan orang yang selepas makan lalu membaca doa ini, ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Nabi bersabda, akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Itu kelebihannya. Subhanallah. Jadi kita boleh upgrade doa selepas makan. Kalau sebelum makan, doa itu daripada Nabi, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabana. Ya Allah berkatilah. Allahumma barik lana. Ya Allah berkatilah. Allahumma barik lana fima razaqtana, apa yang engkau rizkikan kepada kami. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabana, dan lindungi pada azab neraka. Baik, saya akan baca sembilan selalu penuh bahasa Arabnya, kemudian terjemahan. Siapa yang tak ingat, cuba hafal, tak dapat juga, baca dalam bahasa Melayu pun boleh. Tapi jangan terus ambil yang kedian tu. Saya kata bahasa Melayu boleh, so bahasa Melayu je lah, tak payah susah. Subhanallah, kita kena usaha dulu dalam lafaz Nabi. Ada barakah. Sebab lafaz Nabi tu, apa dia? Nabi bersabda, Man akala ta'aman faqala. Barang siapa selepas makan lalu dia berkata, doanya, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin. Amin ya rabbal alamin. Yang bermaksud, segala puji bagi Allah yang telah memberikanku makanan ini dan merezekikan kepadaku tanpa daya dan tanpa kekuatan daripadaku. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah, Nabi kata siapa yang lepas makan lalu baca doa ini, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, dia akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Dosa-dosa yang dilakukan sebelumnya diampunkan Allah. Tu apa saya, kenapa hebat sangat doa ni sampai Allah ampunkan dosa-dosa terdahulu. Dosa yang mungkin dilakukan sebelum dia makan. Mungkin dosa yang dia buat daripada awal pagi sampailah saat dia makan lalu dia baca doa ini, Allah ampunkan dosa-dosa dia. Kita makan ni kerap tuan-puan sayang, kalau tak puasa. Pagi makan, tengah hari makan, petang minum-minum, malam makan. So, bila 4 kali makan, 3 kali makan, kita baca doa ini, in between antara makan tu, kita ada buat dosa kan. Jadi, subhanallah, bila baca doa ini lepas makan, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, akan diampunkan dosanya yang terdahulu. Allahu akbar. Jadi kalau lafaz dalam bahasa Melayu, ayatnya lebih kurang macam ni. Segala puji bagi Allah yang telah memberikanku makanan ini dan telah merizkikan kepadaku tanpa daya dan tanpa kekuatan dariku. La quwwata la min ghairi haulin wa minni wala quwwatin. Min ghairi haulin minni wala quwwatin. Daripada tanpa daya dan tanpa kekuatan. Doa ini terdapat satu persaksian berkaitan dengan akidah dan tauhid. Subhanallah, hebatnya cara Nabi didik kita. Dalam bab makan pun diselitkan tentang didikan akidah dan tauhid. Apa dia akidah di sini? Kita menyatakan bahawasanya Allah yang memberikan rezeki kepadaku tanpa daya dan tanpa kekuatan. Seolahnya kita menyatakan, kita memuji sungguh-sungguh Allah. Doa ini kita puji dahsyat. Kita puji total. Kita menolak semua daya-daya kita, daya-daya manusia, daya-daya makhluk, semua kita tolak. Sebab kita sebut apa? Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepadaku makanan ini dan telah merezekikan kepadaku tanpa daya dan tanpa kekuatan dariku. Tuan-puan sekalian, kalau kita fikir, kita yang beli, kita starting makanan kita masak kat rumah, starting mana? Kita bekerja, lepas tu dapat gaji. Daripada dapat gaji tu, kita pergi pasar, ataupun pergi kedai runcit, kita pun beli barang basah. Kita beli lauk, kita beli sayur, kita beli bawang, kita beli semua. Nampak tak kita tu? Lepas tu kita pun angkat, bawa balik rumah, kita pun siang ikan, kita pun goreng ikan, kita kan di situ ada daya dan ada kekuatan upaya. Maksudnya
Bukannya kita duduk saja, kita pun kata, nasi, tiba nasi ada depan. Ikan masak 3 rasa, ikan masak 3 rasa kat depan. Sup sayur, campur telur, sedapnya, ada. Air carrot susu, ada. Nak sayur kailan, ada. Tom yum campur, ada. Mungkinlah ya, kalau jadi macam tu, kita akan rasa ia totally daripada Allah. Makasih ya Allah beri makanan ni, ya Allah, makasih. Mungkin kalau berlaku macam tu, kita akan rasa totally from Allah. Tetapi kita manusia teruji dengan daya dan kesungguhan dan usaha kita buat. Sebab yelah, kita pergi beli, kita kerja, kita dapat duit susah payah, lepas tu kita beli, lepas tu balik kita masak pula sejam sebelum kita hadap makanan. Jadi bukan senang kita nak merasakan bahawa makanan yang kita makan dan kita nak puji Allah semata-mata. It's not easy, tuan-puan sekalian. Bukan semudahnya untuk kita memuji Allah dalam keadaan kita yang usaha dan kita buat bersungguh-sungguh. Namun apabila kita tetap mampu dan kita seolahnya menyandarkan usaha ataupun daya dan kekuatan kita pun daripada Allah. Maksudnya starting daripada kita start kerja tu, kemudian dapat gaji, lepas tu pergi beli lauk, pergi beli sayur, pergi beli bawang, pergi beli ikan, pergi beli ayam, semua itu daya dan kekuatan daripada Allah. Kalau Allah takdirkan kita lumpuh, kita stroke, kita tak boleh buat daripada A tadi tu. Tak dapat pergi kerja, tak dapat gaji, tak dapat beli barang basah, tak dapat pun bawa balik barang basah, tak dapat pun masak. Bahkan ada orang stroke, dia kena minum susu je. Tetapi Allah lah beri kepada kita daya. Itu kata ilmu akidah. Doa ini menanam, menyelit ilmu akidah. Tuan-puan dimati Allah sekalian, bayangkan ya, doa ini, doa yang Nabi ajarkan ini, kenapa ghufira lahu ma taqaddama min zambi, akan diampunkan dosa-dosa yang terdahulu. Kerana doa ini sangat powerful, totally kita memuji dan kita menolak segala daya kita. Doa ini kalau dah bahasa Melayu, segala puji bagi Allah di atas makanan ini dan di atas rezeki yang kau berikan dan yang merizkikan kepadaku tanpa daya dan kekuatan dariku. Maksudnya kita kata makanan kita tengok dan kita makan ni sebenarnya ini semata-mata daripada Allah. Tidak ada daya dan tidak ada kekuatan langsung pun kita nak dapat makanan ni jika tanpa izin Allah. Jika tanpa izin Allah. Walaupun orang lain belanja. Ustazah, orang lain belanja tu direct dari Allah je. Sebab yelah, kita tak buat apa-apa, bersuruh belanja kita. Orang tu bukankah daya dan kekuatan orang tu datang daripada Allah? Duit yang dia dapat, lepas tu siapa yang lintaskan dalam hati dia nak belanja kita? Allah. Lepas tu apa hubungan kita? Kawan. Ada daya yang kita buat menyebabkan orang tu sayang kita. Dan semua daya dan kekuatan itu daripada Allah. So ilmu akidahnya adalah memang hakikatnya makanan walaupun kita yang masak, kita beli lauk, kita sekian-sekian, hakikatnya datang daripada Allah sebab asal usul daya dan kekuatan datangnya daripada Allah. Asal usul daya kekuatan daripada A tu daripada Allah. Kalau Allah tak beri kekuatan, Allah tak beri daya usaha, kita takkan mampu pun sampai tahap makanan tu sampai depan kita. Sebab itu Nabi sebut, barang siapa yang selepas makan lalu mengucapkan Alhamdulillahillazi at'amani hadha, segala puji bagi Allah yang telah memberikanku makanan ini, wa razaqanihi, dan merizkikan kepadaku, min ghairi haulin minni wala quwwatin, tanpa daya dan tanpa kekuatan daripadaku. Daya dan kekuatan semua daripadamu. Aku mampu masak pun daripadamu. Aku mampu kerja pun daripadamu. Aku mampu pergi beli barang basah pun daripadamu. Semua daripadamu ya Allah. Maka hakikatnya makanan dan minuman yang aku makan dan minum ni daripadamu semata-mata. Kalau Allah takdirkan kita seruk, kita lumpuh, kita sakit, kita sekian-sekian pun, kita takkan mampu buat A, B, C, D sampai Z tadi makanan sampai ke dalam mulut kita. Masya Allah. Sebab itulah doa itu sampai Nabi sebut, siapa yang selepas makan lalu membaca al-lazi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin, maksudnya Nabi kata ghufira lahu ma taqaddama min zammi, maka diampunkan dosanya yang terdahulu. Masya-Allah. Seronok kan bila belajar, kita dapat pencerahan, kita dapat ilmu yang baru, kita dapat kefahaman.
kita baru faham bagaimana nak relatekan makanan dengan Allah. Bagaimana nak relatekan rezeki ini totally from Allah walaupun ada perantaraan manusia sekeliling. Masya Allah. Dan ilmu-ilmu sebeginilah yang menyebabkan kita jadi hamba Allah yang bersyukur. Lalu kita tergolong di kalangan yang Nabi sebut, siapa yang makan lalu bersyukur, dia akan menyamai kedudukan orang yang berpuasa lalu sabar. Sebab sabar dan syukur ni, tuan-tuan sekalian, macam ni. Orang yang sabar mesti orang bersyukur. Orang bersyukur mesti sabar. Tak boleh kata, saya ni penyabar je tapi saya kurang syukur. Tak. Dia mesti begini. Apabila Nabi sebut, orang yang makan lalu bersyukur menyamai orang yang sabar lalu orang yang berpuasa lalu sabar. Nampak tak persamaan dia? Ini makan, syukur. Ini tak makan, sabar. Siapa yang berpuasa bahagian dia. Siapa yang makan lalu syukur bahagian dia. Orang yang berpuasa tapi tak sabar, dia tak dapat pahala. Puasa diterima tapi sabar tak ada. Maksudnya puasanya tu hilang pahala puasa tu. Sebab maksud puasa asyam maksudnya menahan, iaitu menahan sabar. Bahagian makan pula seronok, tapi kalau tak bersyukur tak ada pahala. Jadi sabar dan syukur, tuan-tuan sekalian, sabar dan syukur saling bergandingan. Orang yang tak syukur dia tak mampu sabar. Orang yang tak sabar tak mampu bersyukur. Sebab itu kita dapati bila kita pergi ziarah, contohnya orang-orang yang mangsa banjir, kita jumpa ramai orang yang mesti bergandingan sabar dan syukur. Macam mana dia boleh sabar? Sebab dia ada syukur. Dia akan kata, tak apa Ustazah, kami sabar. Sebab ada orang yang lebih teruk daripada kami. Walaupun rumah kami tenggelam sampai habis, tapi syukur ada orang rumah dia hilang terus di bawah arus. Nampak tak? Kenapa dia mampu sabar? Sebab dia menyelitkan rasa syukur. Ada yang tu rumah dah hilang. Kami jumpa rumah pun tak ada. Semua dah terbalik. Dia pun kata, macam mana kekuatan pakcik boleh hadapi rumah terbalik? Yalah Ustazah, pakcik memang hilang rumah tapi syukur semua selamat. Nampak tak? Sebab ada tu yang tu 3 orang anak dia, anak perempuan 3 orang meninggal. Tapi anak pakcik semua ada. Walaupun rumah hilang tapi anak-anak tak hilang. Alhamdulillah. Nampak tak? Sabar dan syukur saling bergandingan. Masya Allah. Allahu Akbar. Masya Allah.